Saya ada beberapa pengumuman tentang ini. Pertama, walaupun khabar angin begitu kencang menyatakan bahawa Anwar Ibrahim lah yang merancang program besi, bahawa Anwar Ibrahim lah yang telah merancang kejayaan PAS baru-baru ini, dan Anwar Ibrahim juga yang telah menjawab dalam kenaikan harga gula, saya nak tekankan pada malam ini, ini semua dusta belakang. Saya nak katakan kehebatan di Batam Tubuh Datuk Amiga Sunan Basan ini bukan kerana dia terima Women of College Award dengan Kak Syarifat. Itu hebat, tak hebat lagi. Dia hebat kerana dalam gabungan Bersih 2.0, dia dah campak keluar semua parti politik. Agar badan-badan pembangun kerajaan yang benar-benar menjadi aspirasi dan suara rakyat. Kerana itu Datuk Amiga, I take off my hat to you. Jadi satu. Kedua, saya nak sebut, saya sempat berada di Turki, di kawasan Fatmah. Nak cakap korona kita yang kancah berpelitah drone, tolonglah kat sana ada tiga dekad namanya berpelitahan kaum. 40,000 orang mati, tapi masih lagi komitmen kerajaan parti laksanakan reformasi pilihan raya supaya rakyat Kurdish juga dapat bersuara semasa berdekat. Apa alasan kita? We have no excuse and shame on you, Najib Tun Razak, for not sistem reformasi pilihan raya yang benar-benar adil dan terus. Kalau rakyat nak pilih BN pun okey lah. Jangan tipu dah. Jangan tipu sudah. Jadi dengan itu, saya mohon keberanian dan sama-sama kita pastikan kita laksanakan tuntutan